Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini, Current Sphere MY. Kalau tiba-tiba menjelang pilihan raya ada pengumuman proyek sana sini, apa yang terlintas di dalam pikiran Anda semua? Adakah itu ikhlas ingin bantu rakyat ataupun strategi lama untuk mendapatkan undi? Kali ini, Datuk Seri Bung Mokhtar Radin bersuara dengan lantang. Kata beliau, ini semua adalah taktik zaman batu yang sudah tidak relevan. Apa sebenarnya yang berlaku? Mari kita kupas di dalam video kali ini. Baiklah, mari kita bercakap terus terang. Setiap kali pilihan raya menghampiri, tiba-tiba kerajaan jadi sangatlah prihatin. Jalan berlubang yang sudah bertahun-tahun tidak dibaiki, tiba-tiba ada peruntukan. Masalah air yang selama ini membelenggu rakyat, tiba-tiba ada solusi. Bekalan elektrik yang selalu terputus, tiba-tiba ada proyek naik taraf. Adakah ini semua kebetulan atau memang sudah jadi tradisi politik Malaysia? Datuk Seri Bung Mokhtar Radin, Ketua UMNO Sabah, tidak teragak-agak menyelar tindakan kerajaan negeri di bawah kepimpinan Datuk Seri Haji Jinor. Beliau mendakwa pengumuman proyek besar-besaran ini hanyalah helah politik menjelang pilihan raya negeri ke-17. Katanya, rakyat Sabah tidak boleh lagi diperdaya dengan strategi lama sebegini. Dan jujurnya, ada logik juga di situ kalau kita pikir-pikirkanlah. Kalau kerajaan benar-benar ikhlas ingin mahu membantu ataupun menyelesaikan masalah rakyat, kenapa tidak dari awal penggal lagi? Kenapa tunggu sehingga pilihan raya hampir tiba, barulah mula bekerja dan mula mengumumkan itu dan ini dan semuanya lah. Baiklah, mari kita tengok pula isu-isu utama yang disebut oleh Bung Mokhtar. Yang pertama, masalah air. Sabah sudah lama berdepan krisis bekalan air, terutamanya di kawasan luar bandar dan pedalaman. Rakyat terpaksa mengangkut air dari sungai, ada yang bergantung kepada tadahan air hujan. Proyek-proyek penyelesaian ada, tetapi tidak pernah selesai. Yang kedua, bekalan elektrik yang sering terputus. Pernahkah Anda dengar satu cerita tentang perniagaan kecil di Sabah yang rugi karena barang-barang rosak akibat gangguan elektrik? Ini bukan cerita yang baru. Ini adalah satu masalah yang sudah sekian lamanya belum lagi selesai. Dan yang ketiga, jalan raya yang teruk macam biasa. Jalan bagaikan permukaan bulan. Bagi mereka yang tinggal di bandar, memanglah mereka mungkin tidak terasa. Tetapi apabila rakyat yang tinggal di kawasan pedalaman Sabah, ada jalan yang masih lagi di dalam keadaan yang sangat menyedihkan. Dan yang keempat, infrastruktur asas yang terlalu perlahan pembangunannya. Bung Mokhtar menegaskan bahwa sejak Gabungan Rakyat Sabah GRS mengambil alih pentadbiran, masalah-masalah ini seolah-olah tidak diberi perhatian serius. Tetapi sekarang, bila PRN semakin hampir, tiba-tiba kerajaan negeri jadi rajin mengumumkan proyek-proyek baru. Beliau menyindir tindakan ini sebagai strategi politik zaman batu yang tidak akan lagi berkesan di zaman sekarang. Katanya, rakyat sudah matang dan tidak akan mudah terpedaya dengan janji-janji saat akhir. Tetapi persoalannya, adakah kritikan Bung Mokhtar ini benar-benar berasas? Atau ini sekadar permainan politik UMNO Sabah yang kini berada di pihak pembangkang? Kalau kita imbas kembali semasa UMNO berkuasa di Sabah dahulu, perkara yang sama juga seringkali berlaku. Proyek diumumkan menjelang pilihan raya, janji-janji ditabur, tetapi selepas pilihan raya banyak yang tidak terlaksana. Jadi adakah ini sekadar taktik lama yang dimainkan semula di dalam suasana politik yang baru? Satu lagi persoalan besar, adakah rakyat Sabah benar-benar akan menolak strategi ini?
atau sebenarnya pengumuman proyek-proyek ini masih berkesan dalam menarik sokongan? Jika kita lihat pilihan raya sebelum ini, banyak kawasan luar bandar yang masih menyokong parti pemerintah walaupun menghadapi masalah infrastruktur. Kenapa? Karena ada sesetengah kawasan yang memang bergantung kepada bantuan kerajaan. Jadi, apabila kerajaan umumkan proyek, ia tetap dianggap satu harapan, walaupun ada kemungkinan besar ia tidak akan menjadi kenyataan sepenuhnya. Dari sudut yang lain pula, adakah Bung Mokhtar sendiri mempunyai solusi konkret untuk masalah ini? Mengkritik itu sangat mudah, memang sangat-sangatlah mudah untuk mengkritik. Tetapi apakah pelan tindakan yang lebih baik? UMNO Sabah menyatakan bahwa mereka akan terus bersuara demi rakyat. Tetapi jika diberi peluang memerintah semula, adakah mereka akan benar-benar melakukan perubahan yang besar? Ataupun cerita yang lama, kita akan melihat putaran yang sama berulang-ulang. Satu lagi isu yang mungkin ramai tidak perasan. Setiap kali kerajaan mengumumkan proyek menjelang pilihan raya, akan ada dua kemungkinan. Yang pertama, rakyat menerimanya sebagai satu usaha kerajaan untuk menambah baik negeri. Dan yang kedua, rakyat melihatnya sebagai satu muslihat politik. Tetapi ada satu perkara yang lebih penting. Adakah proyek-proyek ini benar-benar akan dilaksanakan selepas pilihan raya? Atau adakah itu semua hanyalah sekadar gula-gula PRN sahaja? Apa pendapat Anda semua? Baiklah, sejarah menunjukkan bahwa tidak semua proyek yang diumumkan menjelang pilihan raya akan diteruskan selepas kerajaan menang. Contohnya dalam banyak kes sebelum ini, proyek-proyek diumumkan dengan anggaran kos yang besar, tetapi selepas pilihan raya, tiba-tiba proyek itu hilang tanpa berita. Dana tidak cukup, kontraktor tidak dipilih, atau tiba-tiba ada masalah teknikal yang membantutkan pelaksanaan. Dan akhirnya, siapa yang jadi mangsa? Rakyat yang menjadi mangsa. Jadi inilah persoalan yang perlu kita tanya kepada diri kita sendiri. Adakah kita akan terus membiarkan politik sebegini berulang? Adakah kita akan terus percaya kepada pengumuman proyek saat akhir? Atau adakah kita perlu menjadi lebih kritikal dan mendesak kerajaan untuk menyelesaikan masalah lebih awal, bukan hanya ketika memerlukan undi? Baiklah, sekarang kami di Currents VMY ingin mendengar pendapat Anda semua. Adakah Anda bersetuju dengan Bung Mokhtar bahwa ini adalah strategi zaman batu yang tidak lagi berkesan? Atau adakah Anda percaya kerajaan negeri benar-benar ikhlas dalam mengumumkan proyek ini? Jangan lupa tinggalkan komen Anda di bawah. Dan kalau Anda rasa perbincangan ini menarik, tekan butang like, share, dan subscribe untuk lebih banyak analisis politik terkini di Currents VMY. Politik Sabah semakin panas, dan PRN17 bakal menjadi medan pertempuran yang sengit. Jangan lepaskan peluang untuk mengikuti perkembangan terkini bersama kami. Sampai jumpa lagi di video yang seterusnya. Sekian saja, terima kasih semua.